Adik-adik dekat rumah semua sehat kah? Kakak harap adik-adik semua sehat lah ya. Adik-adik kat rumah pasti bosan kan sebab tak ikut mak dan ayah pergi ke pasar. Tak apa, sebab kat rumah lebih selamat lagi. Tahu tak, hari ini kakak berdua ada sesuatu untuk adik-adik tahu. Tapi sebelum tu, kakak ingin memperkenalkan diri dahulu lah ya. Nama kakak Edna Lin, tapi boleh panggil Kak Lin. Kakak dari Universiti Malaysia Sabah, UMS. Kakak belajar dalam bidang bisnes. Nama kakak adalah Siti Noreza. Korang boleh panggil kakak Izzah. Kakak merupakan pelajar seni halus daripada Universiti Malaysia Sarawak. Baiklah, hari ini Akak Izzah dan Akak Edna akan menceritakan satu kisah yang bertajuk Oh Pisang. Di sebuah hutan, ada seekor monyet dan sahabatnya kura-kura yang bernama si Momo dan si Toto. Mereka berdua sangat gemarkan makan pisang. Pada suatu hari, mereka dua ternampak sentanan pisang yang masak ranum. Lalu mereka dua pun menjerit, "Pisang sedapnya!" Mereka sudah lama mencari pisang itu di kawasan hutan sejak pagi lagi. Tiba-tiba ada sesuatu yang sangat besar yang berwarna kelabu dari semak berdekatan. Benda yang sangat panjang itu merampas pisang mereka. Oh no! Lalu si Momo pun menjerit, "Oh tidak!" Momo dan Toto berasa sangat sedih. Mereka amat suka makan pisang, tetapi setiap kali mereka mendapat pisang, pasti ada haiwan lain yang merampas pisang mereka. Si Toto berasa sangat bersalah dan dia meminta maaf kepada si Momo. "Maafkan aku, Momo. Jika aku boleh berjalan dengan laju, mungkin kita dapat makan pisang itu." Momo tidak menjawab. Dia berasa simpati dengan si Toto. Si Momo mendapat satu akal. Dia bercadang untuk menanam pisang tersebut bersama-sama si Toto. "Aku rasa kita patut tanam pisang sendiri. Dengan cara ini, tidak ada hewan lain yang merampas pisang kita." Keesokan harinya, Momo dan Toto merancang untuk menanam pohon pisang. Mereka dua mula menggali lubang dan menanam batang pisang. Lalu, Momo dan Toto menyiram pohon pisang tersebut dan mereka berasa sangat gembira. Momo dan Toto menjaga pohon pisang mereka dengan baik. Setiap pagi, mereka akan menyiram pohon mereka dan juga mereka mencabut rumput-rumput yang berada di sekeliling pohon pisang tersebut. Namun, tidak lama kemudian, pohon pisang mereka telah tumbuh dan berbuah. Momo dan Toto berasa sangat gembira. Mereka pun berlari ke arah pohon pisang tersebut. "Aku tidak boleh memanjat pokok pisang itu. Bolehkah kau yang memanjat pohon pisang itu dan mengambil beberapa biji buah pisang kepada aku?" kata si Toto kepada si Momo. Momo pun menjawab, "Boleh saja. Nanti aku bagi dengan kau." Tiba-tiba, Momo pula menjadi tamak. Dia pun merasakan bahawa hanya dia yang mempunyai pohon pisang ini. Lalu, si Momo pun berkata, Aku yang merancang untuk menanam pohon pisang ni. Akulah yang sepatutnya memakan buah pisang ni. Tak baiklah aku beri Momo." Selepas makan sebiji pisang, Momo pun makan pisang yang kedua. Toto berasa heran kerana Momo masih belum lagi memberinya sebiji pisang. Lalu dia pun bertanya, "Bagaimana rasanya pisang itu? Sedap tak?" Momo tidak menjawab pertanyaan si Toto. Dan sekali lagi si Toto bertanya, "Boleh kamu jatuhkan beberapa biji pisang untuk aku?" Tiba-tiba beberapa kulit pisang jatuh ke tanah. Si Toto berasa heran kerana hanya ada kulit pisang yang tiada isinya. Apa ini? Kulit pisang sahaja." Lalu si Momo menjawab sambil tersengih, "Maafkan aku, Toto. Nampaknya pisang yang kita tanam ini tidak mempunyai isi." Si Toto pun bertanya, "Betulkah? Aku tak percaya." Namun, Momo menyorok di sebalik daun-daun pisang. "Pokok pisang ini hanya mengeluarkan kulit pisang," kata Momo sambil makan pisang yang sedap itu. Toto pun berasa sangat sedih. Dia tahu bahawa si Momo telah memakan ke semua buah pisang yang telah masak itu. Lalu, si Toto pun berreda dan pergi ke sebuah batu. Setelah itu,
si Toto pula tertidur dengan perut yang kosong. Si Momo pula berasa mengantuk setelah menghabiskan kesemua buah pisang yang telah masak tadi. Dia pun tidur di atas pelepah daun pisang dengan perut yang buncit. Oleh si Momo memakan buah pisang yang terlalu banyak, berat badannya pula menjadi berat. Oleh itu, pelepah pisang tidak dapat menampung berat badan si Momo. Lalu, sesuatu bunyi yang besar terdengar. Bush! Si Momo jatuh daripada pelepah pisang itu. Toto yang di batu tersedar daripada tidurnya apabila terdengar bunyi dush tadi. Lepas itu, si Toto berlari menuju ke arah bunyi tersebut. Lalu, si Toto terkejut melihat si Momo yang telah pengsan dan berdarah di bawah pohon pisang. Meskipun si Momo berbuat jahat kepada si Toto tetap membantunya. Si Toto telah membalut dan bersih luka yang ada di kepala si Momo. Tidak lama kemudian, Momo tersedar. Dia terkejut apabila melihat si Toto berada di sebelahnya. Dia lebih malu apabila mengetahui bahawa Totolah yang merawatnya. Si Momo meminta maaf atas sikapnya yang tamak itu. "Tak mengapa, aku sudah memaafkan kamu," kata si Toto. Momo dan Toto pun berkawan semula. Setelah si Momo sembuh, si Momo dan si Toto telah merancang untuk menanam pohon pisang yang banyak. Setelah pohon pisang mereka tumbuh dengan banyak, mereka pun makan buah pisang tersebut bersama-sama. Kesimpulannya, janganlah kita menjadi seorang yang tamak, kerana tamak itu akan membawa kerugian kepada diri sendiri. Sebagai contoh cerita tadi, si Momo tamak terhadap si Toto lalu terkena akibatnya. Sentiasalah kita berbuat baik kepada semua orang dan sentiasa berbagi. Seronok tak cerita tadi? Kakak harap adik-adik semua akan terhibur dengan cerita yang kakak sampaikan tadi. Nampaknya masa mencemburui kita lah adik-adik. Kakak harap adik-adik yang dekat rumah tu sentiasa jaga diri. Dan kalau adik-adik rasa diri tu demam, cepat-cepat pergi klinik. Okey? Jadi itu sahaja dari kakak berdua. Harap lepas ni kita dapat jumpa lagi. Bye.